Terima kasih saudara pengerusi majlis. Selamat malam, salam reformasi, salam Malaysia Madani. Terlebih dahulu saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat hari lahir kepada Yang Maha Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim. Hari ini adalah hari jadi beliau. Semoga Tuhan melindungi beliau, dipanjangkan usia beliau, dimurahkan rezeki, diperkuatkan kesihatan dan juga kekuatan beliau untuk memimpin negara ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, saya hadir hari ini untuk menjawab 5 rakan-rakan kita daripada Perikatan Nasional yang menyelit dan menanya soalan yang sama, bahawa kerajaan pusat kita, kerajaan madani kita akan tumbang selepas pilihan raya negeri di 6 buah negeri ini. Jadi hari ini saya akan jawab Sanusi, saya akan jawab Adi Awang, saya akan jawab Azmin Ali, saya akan jawab juga Pejah. Sekaligus kita jawab semualah, sebab setiap kali 2-3 hari selang seli mereka akan tanya soalan yang sama, mereka mainkan isu yang sama. Jadi saya sebagai peguam, saya ingin menerangkan beberapa perkara. Ada 3 faktor utama mengapa kerajaan pusat tidak akan tumbang. Yang pertama adalah kaedah matematik yang guna pakai. Kita di Malaysia ada 222 kerusi parlimen yang telah dimenangi oleh 222 ahli parlimen. Jadi dalam parlimen hari ini kita ada 222 ahli parlimen yang berhormat. Yang ada hari ini adalah yang berhormat kita Timbalan Menteri Akmal Nasir, salah seorang ahli parlimen yang mewakili kerusi beliau. Jadi untuk sesebuah kerajaan mentadbir kerajaan pusat ini, dia memerlukan separuh dan tambah satu, maksudnya 112 kerusi parlimen. 112 kerusi parlimen. Hari ini Dato' Sri Anwar Ibrahim mempunyai 147 ahli parlimen yang menyokong beliau. Ya, Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub telah meninggalkan kita, jadi kekurangan satu kerusi. Tetapi dulu 148, kini 147. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, minimum kena ada 112, 112. Kita ada 147. Itu menunjukkan kerajaan kita kuat. Itu menunjukkan bahawa ini adalah kerajaan yang stabil. Itu yang pertama. Faktor kedua adalah, kalau nak tumbangkan kerajaan ini, sekurang-kurangnya 38 yang menyokong kerajaan madani ini, yang menyokong kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional ini, perlu mengalih sokongan kepada Perikatan Nasional. Bukan senang. 38 orang, baru kita akan jadi 110, mereka akan jadi 112. Kita kurang, mereka, kita akan jadi 110, mereka akan jadi 112. Maksudnya mereka akan tadbir negara ini dengan majoriti satu ahli parlimen. Satu ahli parlimen, itu pun sekiranya 38 ahli parlimen yang menyokong kita berijrah menyokong mereka. Mustahil. Mana ada 38 orang yang akan melompat dan pergi ke sebelah sana. Andai kata kita pun dah ada sekarang akta anti lompat parti, tak boleh dah lompat-lompat dah. You lompat, you kena kosongkan kerusi. Ahli parlimen mana yang nak kosongkan kerusi dia? Tak ada punya. Semua berlumba-lumba untuk memimpin sekarang di bawah kerajaan madani. Semua berlumba-lumba untuk berkhidmat. Mana ada yang fikir nak lompat-lompat? Tak ada. Yang ketiga, seperti yang dimaklumkan oleh penceramah sebelum ini, bahawa ini adalah kerajaan yang dititah, yang dititah oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Titah, bukan suka-suka. Hari ini kita ada kerajaan madani gabungan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Barisan Nasional dan Pakatan Harapan mengorbankan
perselisihan faham yang kita ada sekian lama atas titah yang di-Pertuan Agong demi menstabilkan politik Malaysia, demi berkhidmat untuk warga Malaysia, demi memberi yang terbaik kepada rakyat Malaysia. Maka mana boleh nak tumbangkan kerajaan ni. Besok kalau ada 112 pun, tak kisahlah Adi Awang ke Muhyiddin Yassin ke, pergi jumpa dengan istana, istana boleh tolak. Boleh. Tak ada apa-apanya. Pasal itu kita nampak Perdana Menteri kita mencabar mereka, bawalah usul. Kalau ia pun bawalah usul. Kalau sesi parlimen, tak berani berbicara. Kat luar, naik pentas macam ini, disokong oleh walaun-walaun mereka yang tak faham tentang demokrasi, tak faham tentang perlembagaan, tak faham tentang titah agong. Ah, bolehlah mereka bercerita kat sini. Tapi saya mempersilakan, pergilah cerita kat parlimen. Kita ada tokoh-tokoh kita, kita ada ahli-ahli parlimen kita, bercerita dengan mereka. Jangan putar belit, tipu alam, bagi satu cerita yang songsang kepada rakyat kita. Itu adalah mengapa, mengapa Perikatan Nasional bercakap demikian. Saya nak bagi tahu lagi, tambah dua yang belum dicerita lagi. Mengapa Perikatan Nasional walaupun tahu kebenaran ini masih lagi bercerita tentang ini? Ada dua sebab dia. Sebab pertama adalah persepsi. Dia cuba nasib. Dengan beritahu benda macam ini, dia nak bagi satu harapan baru kepada penyokong dia. Dia nak bagi nafas baru kepada penyokong dia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini bukan pertama kali ada langkah-langkah macam ni. Selepas wujudnya Kerajaan Madani, dah ada dah langkah Sheraton 2.0. Ada juga langkah London. Yang kini terbaru adalah langkah PRN, langkah pilihan raya negeri. Percayalah saya, lepas ini ada banyak lagi langkah-langkah mereka. Tapi tak ada apa-apa langkah yang boleh menumbangkan kerajaan ini selagi kita ada hormat menghormati di antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Yang kedua adalah mereka dah hilang modal. Mereka kena wujud isu bahawa kita mempunyai politik yang tidak stabil. Jadi setiap kali dia cuba wujudkan politik Malaysia tak stabil, politik di bawah Kerajaan Madani tak stabil, maka ini adalah input kepada mereka untuk bawa ke PRU yang akan datang. Jadi sebenarnya mereka sedang cuba nasib. Kalau ikut perlembagaan, kalau ikut parlimen, kalau ikut sokongan daripada ahli parlimen, dan kalau ikut persefahaman yang kita ada, penghormatan yang kita ada di antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, percayalah kita tidak akan tergugat. InsyaAllah kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, kerajaan Malaysia Madani ini akan berterusan sehingga PRU yang akan datang. Air sekali. Kena ada jeritan sikit lah. Saya tengok ustaz tak suruh jerit-jerit ni. Sebelum saya naik dah kena ada laungan-laungan keramat kita. Senang saja. Saya sebut Malaysia, sebut Madani. Boleh? Lepas itu suara keramat Datuk Seri Anwar Ibrahim reformasi. Boleh? Nanti ustaz sambung-sambung lah. Boleh? Eh? Okey. Malaysia! Madani! Malaysia! Madani! Malaysia! Madani! Reformasi! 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 Terima kasih Nandri Sia-Sia.